Jadi macam mana semuanya? Apa buat dekat sini? Gembira sekarang? Awak dah memuaskan nafsu serakah awak. Awak memang tak cukup lagi. Dengar, kalau awak ada masalah dengan apa yang saya buat, apa kata awak guna semua kata-kata kuasa awak tu untuk hentikan saya? Saya dah cakap, bukan macam tu caranya. Betul, saya lupa. Awak penipu kan? Saya nak awak keluar sekarang. Kenapa? Saya buat awak tak selesa dan mengingatkan tentang janji yang awak buat? Atau siapa awak yang dulu? Awak tahu tak? Lebih baik awak diamkan aja mulut awak tu. Saya sedar semua ni. Saya tak langgar undang-undang. Saya ada hak. Dan saya nak teruskan dan teruskan dan menukar pokok trafula menjadi kepada tenit. Tak ada siapa boleh hentikan saya. Itu dia, pokok yang terakhir. Itu yang mungkin hentikan awak. Tentu banyak yang diperlukan buat benda tu. Apalah kita ambil bilion dolar yang seterusnya agaknya. Ya, saya tertanya. Ya. Dengar, kamu dah kecewakan Mak. Brad, kamu anak kesayangan sekarang. Hei, dengar. Saya tak nak buat masalah. Memang awak takkan dapat. Bukan daripada mereka. Terima kasih kepada semua kerja dan pencemaran dan perusahaan awak. Mereka tak boleh tinggal di sini. Jadi saya hantar mereka pergi. Harap-harap mereka akan dapat tempat lebih baik di luar sana tu. Melvin? Melvin? Hey, Pipsqueak. Hey.